Ketemu saya lagi main motor vlog. Kali ni saya akan unboxing RIM saya, RIM 5XK, RIM 6 batang Yamaha 4Z color silver. Okey, ni RIM dia daripada Kuala Terengganu, silver ya, 2 pieces, Yamaha Thailand. Color case, wheel for motorcycle. Okey, kita buka. Okey, ni RIM dia. Case wheel silver like so dia punya ambil babang begitu tak spray lah. Tak, sini awal-awal lah. Original. Ya. Okey, yang ni tayar belakang pula. Dia dapat bearing NSK dengan Jepun, dengan Nachi Jepun, NSK di Jepun dengan Nachi. Di belakang make otak ni, untuk make otak ni. RIM dia ada pas QC pas. RIM dia saiz 1.6 1.85 belakang. Depan 1.6, belakang 1.85. Macam standard lah. So chop dia Yamaha ni belakang. Ini apa dia chop, apa dia saya tak tahu. Suitable for tubeless tires. Chop bearing Yamaha. Ya, depan pula Yamaha. Ini cok saya biasa tengok lah untuk sport order motor. Ini biasa juga kita nampak kat kereta pun ada simbol tu. Suitable for tubeless tire Yamaha. So ni bearing dia. Bearing macam bagus. Seller ni dia bagi bearing Jepun tu. Kau kena pakai bearing Supremo tu tak? Pakai bearing NSK Jepun ni. So kalau bearing Jepun ni dia tahan lama, betul dia putaran dia lagi tahan lama lah, laju, ringan. Untuk RIM letak minyak. Okey, dah siap. Saya pasang sport RIM 6 batang Yamaha 6spoke, 6 batang lah, bukan ingkai ni Yamaha punya. So ni dia lah, boleh nampak. Yamaha pakai yang ni original tubeless. Yang ni masuk dia tak pakai nut sebab dia kalau yang tak bolehnya pakai macam ni tapi lubang kecil.
macam 3 batang tak boleh, yang kopi je. So, kalau original dia ada lubang dia besar, so boleh masuk yang jenis tubeless. Okay. Motor ni piston 00, cuma jet jet 08, sprocket 1532. Motor ni dah ada restore full, penyelesai HAY, rim ke belakang, exhaust oli, exhaust motor Fazet bukan yang ZR yang tahun 2000 berapa, 2003 kot exhaust ni. Okay. Itu dia. Tadi apa yang menarik lah. Simple, macam motor kuah kelang lah. Cuma saya pakai hose mooring lah. Cakap pun hose mooring. Hose mooring kan. Ini FZ punya. Yang lain full original. Okay, Assalamualaikum.